Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita sekali lagi dalam PDPR Sains tahun 3. Hari ini kita akan belajar tema yang baru ya, iaitu bumi dan angkasa. Jadi subtopik yang kita perlu fokuskan pada hari ini ialah sistem suria. Baiklah anak-anak semua. Hari ini kita akan mengenali apakah itu sistem suria. Okey, dan kita akan menyenaraikan ahli dalam sistem suria menerusi pemerhatian pelbagai media. Okey anak-anak semua, mari kita perhatikan video ini dan cuba cuba dalami dahulu bagaimanakah dan apakah itu sistem suria. Ini merupakan sistem suria. Apakah itu sistem suria? Sistem suria sebenarnya diketuai oleh satu bintang yang dikenali oleh matahari. Okey, matahari dikelilingi oleh 8 planet di sekitarnya. Okey, setiap planet ini sedang mengelilingi matahari mengikut orbitnya sendiri. Okey, laluan yang berwarna-warni ini ialah laluan terhadap semua planet-planet yang ada dalam sistem suria. Ini bermakna setiap planet tidak boleh terkeluar dari landasan orbitnya sendiri. Jadi, ia tidak akan melanggar antara satu sama lain. Baiklah anak-anak semua, bahagian yang lebih dalam ni dekat dengan matahari, putarannya dan pusingannya untuk mengelilingi matahari lebih cepat berbanding yang bahagian luar. Okey, bahagian luar ini lebih jauh dan lebih lambat. Okey, yang ini pula ialah bumi. Bumi merupakan planet yang ketiga dari sistem suria. Okey, sistem suria kita apa? Sistem suria ialah matahari. Ia merupakan pusat planet kita semua. Okey, planet sistem suria kita ialah matahari. Okey, setiap pusingan bumi untuk mengelilingi matahari mengambil masa 365 hari, iaitu 1 tahun. Okey, baiklah anak-anak semua. Mari kita lihat sistem suria dalam gambar, okey? Okey, di sini di tengah-tengah ni merupakan matahari yang merupakan pusat sistem suria. Okey, di mana yang pertama ni dia ada planet-planet, okey, mengikut orbitnya. Kemudian pada barisan yang 1, 2, 3, 4, yang ni barisan yang kelima ni, dia ada satu jaluran. Yang ini ialah jaluran asteroid. Okey, ia akan memisahkan antara planet-planet yang kecil, okey, yang berhampiran dengan matahari ni. Kalau lihat, planetnya jauh lebih kecil berbanding planet yang berada di luar jaluran asteroid. Okey, jadi yang di luar yang lebih jauh dari matahari ni, dia lebih besar. Okey. Okey, mari kita kenali setiap ahli sistem suria. Okey, yang ini saya dapat daripada buku teks. Okey, buku teks tahun 3, buku teks sains. Okey, mari kita tengok satu per satu. Okey, bahagian tengah-tengah ni merupakan matahari. Matahari merupakan sebuah bintang. Ya, bintang yang paling hampir dengan bumi. Jadi ini merupakan bintang yang paling hampir. Dia mengeluarkan cahayanya sendiri. Okey, dan dia mempunyai
banyak planet-planet yang berputar dan mengelilinginya. Okey, jadi dia ada berapa planet? Nanti kita akan kira ya. Okey, yang pertama yang paling hampir ialah Eutarid. Yang pertama ni namanya Eutarid. Okey, yang kedua, baris yang kedua, okey kita tengok. Ya, baris yang kedua ialah Zuhrah. Okey, untuk baris yang ketiga, kita ikut dia punya laluan. Yang ketiga ialah bumi. Okey, bumi ialah tempat yang kita tinggal sekarang ini. Okey, dan kita ditemani oleh bulan. Apakah itu bulan? Bulan merupakan satelit semula jadi yang sentiasa bersama-sama bumi. Bukan bumi sahaja ada satelit semula jadi. Planet-planet lain pun ada. Planet lain pun ada dia punya satelit semula jadi. Mari kita lihat planet yang seterusnya pada baris yang keempat. Kita ikut laluan yang keempat, kita akan jumpa planet Marik. Okey, planet Marik ialah planet yang keempat selepas bumi. Dan kemudian kita ada jaluran asteroid. Asteroid di selepas Marik. Ini asteroid yang telah diperbesarkan ni. Asteroid merupakan orbit. Okey, orbit yang dikelilingi oleh banyak batuan-batuan angkasa. Okey, dipercayai asteroid ini merupakan sebuah planet. Tetapi telah pun hancur, dilanggar oleh komet dan sebagainya. Okey, jadi dah pecah. Jadi dia bertaburanlah di bahagian laluan dia sendiri. Dia tetap dalam laluannya sendiri. Okey, kemudian selepas asteroid, kita nampak pada jaluran yang kelima. Okey, jaluran yang kelima ialah Mushtari. Okey, selepas itu ialah Mushtari. Mushtari merupakan planet yang paling besar dalam sistem suria. Jadi dia ni boleh memuatkan semua planet-planet yang ada ni di dalamnya. Betapa besarnya planet Mushtari. Kemudian selepas Mushtari, kita akan jumpa Zuhal. Okey, Zuhal merupakan planet yang paling cantik sekali dalam sistem suria. Kerana dia mempunyai tiga gelang utama yang berwarna keemas-emasan. Kemudian selepas Zuhal, kita akan jumpa Uranus. Okey, Uranus ialah planet yang sejuk kerana dia jauh dari matahari. Apabila dia menjauhi matahari, maka planet-planet itu akan menjadi lebih sejuk kerana matahari ini mengeluarkan haba. Yang mana dekat dengan matahari, planet itu panas. Ya? Okey, jadi Uranus ni adalah planet warna biru. Biru kehijauan, okey, dan dia sejuk. Dan planet yang terakhir, di orbit yang terakhir ini ialah Neptun. Neptun merupakan planet yang paling akhir dalam sistem suria. Paling sejuk, paling jauh dan berwarna biru. Okey, baiklah. Ada beberapa lagi ahli sistem suria yang lain. Kat sini ada tulis meteoroid. Nanti kita akan kenali apakah itu meteoroid. Dan yang lagi satu di sini ialah komet. Okey, komet. Mari kita ke muka surat yang berikutnya. Okey, kita kenali satu persatu apakah itu ahli sistem suria. Yang pertama, matahari. Matahari adalah sebuah bintang. Ianya sangat panas. Matahari mempunyai 8 buah planet yang mengelilinginya mengikut orbit. Orbit itu ialah laluannya, ya. Okey, seterusnya ini ialah planet. Planet yang pertama ialah planet Eutarid. Planet ini merupakan planet yang paling kecil. Okey, kemudian yang paling pantas mengelilingi matahari kerana dia berada dalam orbit yang paling kecil. Dia paling dekat, jadi dia senang nak mengelilingi matahari.
Ia merupakan planet yang pertama dari matahari. Okey, yang kedua ialah planet Zuhrah. Planet Zuhrah ialah planet yang kedua dari sistem Suria. Zuhrah merupakan planet yang paling terang dan juga panas. Seperti Yutari juga, kedua-duanya ialah sangat panas kerana dekat dengan matahari. Okey, planet Zuhrah ni sebenarnya kita boleh lihat pada langit malam di bumi. Jika awak nampak satu bintik cahaya putih di langit tidak berkedip, itu ialah Zuhrah. Nanti awak tengok malam-malam ya. Okey, kemudian yang ketiga ialah bumi. Bumi adalah planet ketiga dalam sistem Suria. Bumi mempunyai satu satelit semula jadi iaitu bulan. Kita tinggal di bumi. Di bumi adalah yang ada kehidupan, ada tumbuhan, ada semua keperluan asas untuk hidup. Maka bumi ini merupakan tempat yang sesuai untuk kehidupan. Ya? Dengan suhu yang sesuai, dengan kelengkapan asas dan keperluan asas yang cukup, maka kehidupan boleh tinggal di bumi. Berbeza dengan planet-planet yang lain, ya. Okey, yang terakhir di sini untuk planet kecil, yang planet kerdil ialah planet Marik. Okey, Marik adalah planet keempat dalam sistem Suria. Okey, dia berwarna merah, ya. Lebih kurang merah, jingga macam tu. Ini merupakan planet-planet, okey, satu ni Yutari, kedua Zuhrah, ketiga Bumi dan keempat Marik. Keempat-empat ini merupakan planet-planet kerdil, iaitu planet-planet yang kecil dan sangat hampir dengan matahari. Okey, mari kita lihat kepada planet-planet yang lebih besar. Okey, baiklah. Yang pertama ialah planet Mushtari. Okey, planet Mushtari ialah planet yang paling besar dalam sistem Suria. Planet Mushtari merupakan planet kelima dalam sistem Suria. Okey, yang seterusnya ialah planet Zuhal. Merupakan planet keenam dan planet yang paling cantik. Dia juga besar ya, tetapi tidaklah sebesar Mushtari. Okey, kemudian Uranus. Okey, planet ketujuh dalam sistem Suria. Warnanya hijau kebiru-biruan. Dan yang terakhir sekali ialah planet Neptun. Planet Neptun ialah planet yang paling jauh dan yang terakhir dalam sistem Suria. Okey, ini ialah planet-planet gergasi. Okey, ini planet-planet yang besar dan juga jauh dari matahari. Ianya semua bersifat sejuk kerana jauh dari matahari. Okey, baiklah, kita lihat kepada ahli-ahli lain dalam sistem Suria. Pertama, kita ada satelit semula jadi. Satelit semula jadi untuk bumi contohnya ialah bulan. Untuk planet-planet yang lain, ada planet semula jadi ataupun satelit semula jadinya sendiri. Okey, yang kedua, kita ada asteroid. Asteroid ini merupakan satu jaluran batuan-batuan kecil yang mengelilingi matahari. Okey, dia di antara planet Marik dan planet Mushtari. Dia di tengah-tengah ni. Okey. Kemudian, kita ada meteoroid. Okey, meteoroid ni, yang ni batu-batu kecil ni, merupakan serpihan dari batuan yang ada pada asteroid ni. Okey, asteroid ni tadi dia berlanggar antara satu sama lain dan dia menghasilkan batuan yang lebih kecil. Okey, dan dia boleh memasuki ruang angkasa bumi dan juga ruang angkasa planet-planet lain. Bila dia memasuki dalam ruang angkasa planet-planet lain, meteorit tadi akan berubah menjadi meteor. Apakah itu meteor? Lihat gambar di bawah ni ya. Meteor merupakan coret cahaya. Okey, di mana batu tadi jatuh dalam bumi ataupun planet lain, dia terbakar dan dia menghasilkan satu coret cahaya. Kalau banyak batu tu, banyaklah coret cahaya. Orang kata macam hujan tahi bintang. Itulah dia ya.
Okey, kemudian yang terakhir, ini ialah komet. Okey, komet. Dia berbeza dengan meteor tadi ya. Jadi komet ni sebenarnya dia ada laluan dia sendiri. Dia ada orbit yang sendiri. Seperti planet-planet lain. Okey, dia merupakan gas beku, batuan dan debu yang bergerak mengelilingi matahari dalam orbit yang sangat besar. Okey, dipercayai dia punya orbit ni untuk mengelilingi matahari dalam 75 tahun. Ini komet Halley. Okey, contoh satu komet ialah komet Halley. Jadi komet Halley dia boleh mengelilingi matahari dalam tempoh yang sangat jauh dan panjang, iaitu 75 tahun sekali. Okey, tak tahulah kalau kita dapat lihat atau tidak. Okey. Jadi komet akan bersinar apabila memasuki sistem suria dan berada dekat dengan matahari. Jadi kalau dia dekat dengan matahari, okey, gas dan juga debu-debu dan juga batuan yang beku ini akan bersinar kerana disinari oleh cahaya matahari. Okey, baiklah anak-anak semua, mari kita lihat semula susunan setiap planet yang ada dalam sistem suria daripada matahari. Yang pertama kita ada Yutarit, Zuhrah, Bumi, Marik, Mushtari, Zuhal, Uranus dan Neptun. Anda kena hafal setiap susunan ini mengikut urutan yang betul dan tepat. Okey, dan kenal setiap setiap ahli sistem suria. Mari kita buat latihan. Okey, latihan hari ini ialah muka surat 77, 78 dan juga 79. Okey, untuk muka surat 77, anda perlu namakan ahli sistem suria yang berikut dengan betul. Okey, untuk gambar yang pertama, okey, contoh, gambar ini merupakan gambar meteoroid. Okey, meteoroid. Jadi yang kedua apa? Yang ketiga apa? Yang keempat apa? Okey, dan seterusnya. Okey, yang muka surat 78. Okey, 78. Planet mengelilingi pusat sistem suria. Awak kena namakan setiap planet, okey, pada label-label berikut. Dan namakan pusat sistem suria. Apakah pusat sistem suria? Matahari. Okey. Okey, anak-anak semua, mari kita lihat muka surat 79. Urutan planet dalam sistem suria. Okey, jadi Rani telah melakar matahari dan planet dalam sistem suria dengan urutan yang salah. Okey, jadi anda kena semak dulu. Yang mana salah, yang mana betul. Kemudian, awak kena warnakan planet yang terletak pada orbit yang salah dengan warna merah. Warnakanlah planet-planet itu dengan warna yang salah, iaitu warna merah. Jadi macam mana awak nak tahu mana salah dengan mana yang betul? Awak kena rujuk semula gambar rajah ataupun senarai planet-planet mengikut urutannya. Okey, jadi tengok dulu yang ini, tengok semula. Dan kenal pasti yang mana satu salah. Okey, di sini kelihatan Uranus dah salah. Okey, sepatutnya pada tempat Uranus ni kena letak planet apa? Okey, kemudian planet Mushtari pun salah juga. Planet Zuhal pun salah juga. Jadi awak kena warnakan ni merah ya. Okey. Jadi Uranus digantikan sepatutnya dengan planet apa? Jadi semak. Semak di sini ya. Okey, kemudian Mushtari diganti dengan planet apa? Dan seterusnya Zuhal. Apakah ahli lain dalam sistem suria selain daripada planet dan matahari? Jadi apa yang ada? Kita ada satelit semula jadi, kita ada meteor, meteoroid, kita ada lagi satu komet. Okey? Jadi awak kena letakkan jawapan-jawapan itu dalam ruangan ini. Sekian sahaja PDPR kita pada hari ini sehingga bertemu lagi pada minggu hadapan. Terima kasih dan Assalamualaikum.